menonton video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Berapa dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi bersama saya Zainal Asikin. Saya memancing lagi di pelabuhan Petta. Pelabuhan Petta Sulawesi Utara. Apa ini sementara mancing? Ayo. Pagi ini lagi mancing. Om mancing Om Thomas. Mari Jo ke sana pakai umpan ikan apa, cucut atau ikan apa ini di pelabuhan. Mari mancing langsung. Saya sudah lempar di sini. Besar. Wih. Cuman belum strike. Besar lewat. Oke, mancing lagi bro. Strike bro. Berapa dia telan? Apa ini? Setrek turun. Mantap. Ini langsung begini kena gigit. Ini lama sekali mau lepas. Cantik bro. Mantap. Lanjut lagi. Lagi. Lanjut bro. Orang putus.